genus tapir hidup secara berkumpulan. Tapir. Assalamualaikum dan salam pengangkap. Tahukah anda tentang tapir? Tapir dewasa berwarna hitam dan putih, manakala anaknya berwarna coklat, bergaris putih dan kakinya berwarna hitam. Tapir ialah seekor haiwan herbivor yang hidup secara bersendirian bersama anaknya. Tetapi, tahukah anda makanan kegemaran tapir ialah nangka? Berat tapir boleh mencecah sehingga 300 kg. Dan tahukah anda tapir ialah seekor haiwan mamalia yang terancam kerana kehidupannya habitat ini telah dibalak oleh manusia-manusia yang durjana. Apabila habitatnya telah dibalak, tapir akan berpindah ke tempat lain untuk mencari makanan. Apabila mereka berpindah ke tempat lain, mereka juga akan minta ke jalan raya dan jalan dan orang yang menggunakan kenderaan seperti lori, bas dan macam-macam akan melanggar tapir. Itulah sebabnya mereka sekarang teracam. Bagaimanakah untuk memastikan tapir tidak terancam? Kita tidaklah harus menebang hutan tanpa selidik dahulu. Kita boleh membina satu kempen untuk memastikan haiwan mamalia tersebut tapir tidak terancam, seperti membuat video, melukis poster ataupun mengedarkan risalah kepada orang ramai supaya menjaga habitat ataupun hutan untuk tapir. Kita haruslah menjaga kehidupan mamalia, terutamanya tapir yang hampir pupus, kerana tapir juga penting untuk kehidupan kita. Jadi marilah kita bersama-sama menjaga kehidupan mamalia yang lain di hutan. Selamat hari tapir sedunia. Salam pengangkap.